Sesudah. Sesudah. Hai korang. Okey, hari ini sekarang saya berada di Ahli Kelas Gadget Kota Tinggi. So, kita nak cari 3 pemenang untuk teka lagu raya. Okey, so nanti kita akan mainkan dekat speaker ni. So, siapa yang menang akan memenangi duit sebanyak RM30. Okey, so siapa yang betul lah. Sekali je. Kita tak main 2 kali, 3 kali, tak ada. Sekali je. So, dia akan menang RM30. Dengan RM30 ni dia kena beli barang dekat Ahli Kelas Gadget. Saya nak bagi RM30, yeah. Tapi abang kena teka lagu ataupun nak sambung nyanyi ke ataupun tajuk. Teka lagu lah, tak lagu raya. Ah, betul tak tahu. Teka je lah, tanya tu. Kalau betul dapat RM30. Alright. Sambung habis kan ke lepas separuh? Salam lebaran. Selamat hari raya. Menjelang hari raya. Lebaran hari raya. S juga. Tadi dah selamat kan tadi kan. Hari raya dah betul. Dia urut S juga. Dia dah bagi clue su. Apa yang tahu dia dah lupa. Banyak sekarang aku lagu raya. Suratan hari raya. Sesudah. Sesudah. Suasana. Suasana hari raya. Yes. Mak ayah aku ni nak kau lama je. Dapat RM30. Yang kedua kita cari perempuan pula. Jom. Perempuan. Ah, saya cari perempuan. Kalau kalau. Tahu boleh tolong give me that. Kita main minus 1 dulu, kalau tak dapat kita buka yang lagu ni. Beduk sedap apa? Beduk sedap apa? Beduk sedap apa? Beduk sedap apa? Okay, kita bagi lagu lagi satu. Menjelang. Menjelang hari raya. Haa, jawapan dia menjelang hari raya. Alright. Okay, kita iklan kejap. Nak promote speaker ni, comel, kecil and then tengok eh. Sound dia pun best. Okay, so siapa yang kat rumah tu kalau time hari raya ke, time nak pasal-pasal langsir, time puasa tu kan bosan, korang boleh beli ni. Jenama Kimiso, hanya RM29 sahaja, tapi korang dah boleh meriahkan satu rumah korang. So korang dapatkan di Ahli Kelas Gadget. Salam. Okay. Saya nak bagi duit RM30. Tapi kena teka tajuk lagu. Lagu raya. Boleh? Rindu hati ini. Dingin subuh. Dia punya lirik tu ada punya tajuk. Dalam dingin subuh. Dan jauh pohon doa. Restu. Sikit-sikit. Dari jauh. Kepohon restu. Kepohon ampun. Maaf. Betul. Apa Sudirman. Dari jauh. Ku mohon maaf. Kepohon maaf. Okey, dengan memodal RM30, saya dapat beli kabel telefon dan handphone telinga. Dengan RM30, saya boleh beli macam-macam. Terima kasih, Kelas Gadget. Dengan peraduan tadi, saya dapat beli 2 barang. Car holder dengan casing. Okay, ucapan saya, selamat puasa. Jangan tak puasa, jangan beli. Guna plastik hitam.